Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan. Alangkah indahnya jika kita boleh terbang seperti belon. Dan belon yang boleh terbang itu sebenarnya dimasukkan di dalamnya helium, gas helium, menyebabkan belon boleh terbang. Tetapi alangkah lebih baik lagi jika kita terbang bersama takwa. Kita masukkan dalam diri kita helium, tapi heliumnya helium takwa yang boleh menyebabkan kita terbang. Alangkah itu lebih baik? Ya. Disebabkan orang yang paling mulia di sisi Allah, orang yang paling bertakwa. Justru tajuk perbincangan pada hari ini ialah mengejar helium takwa. Dan tajuk ini sebenarnya membicarakan tentang mengejar kemuliaan yang diiktiraf Allah. Sebab kemuliaan yang diiktiraf Allah ialah ketakwaan, insya-Allah. Jadi jangan ke mana-mana, saksikan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, anda mungkin pernah mendengar nama helium ini. Ia satu gas yang seringkali dimanfaatkan oleh kita pada hari ini. Ia digunakan untuk dimasukkan kepada belon, sehingga akhirnya belon itu ketika dilepaskan akan naik ke atas. Saya teringat tentang satu kisah berkaitan dengan seorang budak kecil yang pergi ke pasar malam bersama dengan ayahnya. Maka si budak ini meronta-ronta meminta kepada ayahnya agar membeli belon yang dimasukkan helium dalamnya. Tapi ayahnya berkata, tak perlu. Banyak makanan yang hendak kita beli. Nanti ayah belikan belon yang lain. Maka si ayah itu menunaikan janjinya. Maka dibelikan belon yang lain, tapi belon biasa. Maka akhirnya budak itu pun meniup belon, diikatkannya dan dilepaskannya, belonnya tidak naik ke atas. Menjunam ke bumi, menjunam ke lantai. Menangis mula si budak itu. Pada minggu hadapan, lagi sekali si budak itu mengikut ayahnya pergi ke pasar malam. Bertanya kepada pakcik penjual belon. Mengapa belon pakcik naik ke atas? Belon saya menjunam ke lantai. Pakcik berkata, anak, semuanya sama kecuali satu yang berbeza. Yang berbeza tu dalaman belon. Pakcik gunakan helium, kamu gunakan air liur. Itu yang beza. Perbezaannya, perbezaan dalaman. Pakcik gunakan helium, maka belon naik ke atas. Kamu gunakan hanya air liur, maka tidak istimewa. Belon kamu menjunam ke lantai ataupun ke bumi. Bila saya mendengar kisah ini, saya seronok untuk memberitahu bahawa hari ini kita perlukan helium takwa. Seperti belon, jika dimasukkan helium, dalamnya, belon naik ke atas, maka kita perlukan juga satu helium yang boleh membawa kita naik ke atas. Yang boleh membawa kita kepada kemuliaan. Yang boleh menaikkan darjat kita ke atas. Sehingga kita menjadi orang atasan yang dimuliakan Allah. Maka untuk menjadi orang atasan yang dimuliakan Allah itu, kita perlukan kekuatan dalaman. Kekuatan dalaman itu bernama takwa. Sebab itu tajuk hari ini berkaitan dengan mengejar helium takwa. Sebab dengan takwalah kita akan naik ke atas. Artinya naik kepada kemuliaan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam surah Al-Hujurat ayat 13, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisi Allah di kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa. Bukan yang paling cantik, bukan yang paling kacak, bukan yang paling kaya, bukan yang paling laju lariannya, tidak, tapi yang paling bertakwa. Yang lain-lainnya di bawah. Jika kita paling dalam hal lain, bukan dalam hal takwa, di sisi Allah kita masih belum mulia. Tetapi andai kata kita paling bertakwa, kita paling tinggi kemuliaannya di sisi Allah. Yang paling penting Allah.
Maka bagaimana kita mencapai ketakwaan itu? Ini persoalan cepu mas. Bagaimana kita mencapai helium takwa itu sehingga akhirnya kita mencapai kemuliaan? Sebelum kita berbicara lebih panjang lebar tentang itu, izinkan saya menerangkan terlebih dahulu maksud takwa. Supaya kita jelas apa yang kita kejar. Ada orang mengejar sesuatu, tapi tak tercapai apa yang dia kejar. Mengapa? Sebab dia tak tahu apa yang dia kejar. Dia tak tahu apa yang dia mau. Dia cuma sebut kalimat, tapi dia tak faham sebenarnya maksud kalimat. Akhirnya, dia tidak sampai kepada apa yang dia mau. Kita nak mengejar helium takwa. Helium itu membawa kita kepada sesuatu yang tinggi. Iaitu kemuliaan. Kita faham. Tapi sekarang kita nak faham apa itu takwa. Dalam surah At-Talaq ayat 2 dan 3, Allah menceritakan tentang takwa lagi sekali. Allah mengatakan, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa antara kamu yang bertakwa kepada Allah, Allah berikan jalan keluar kepada masalahnya dan Allah berikan rezeki kepadanya dari pintu yang tidak disangka-sangka. Apa itu takwa? Sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an mentafsirkan takwa sebagai taat, jangan maksiat. Ingat, jangan lupa. Dan syukur, jangan kufur. Maka itulah 3 aspek yang kita kaitkan dengan takwa. Perpandukan tafsiran sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Orang yang sebenarnya bertakwa ialah pertamanya, di mana saja dia berada, dia taat. Dia tidak bermaksiat. Dia boleh pergi ke Amerika, New Zealand, Australia, Las Vegas dan sebagainya, tapi dalam ketaatan, bukan kemaksiatan. Itu pertama. Yang keduanya, dia ingat, dia tidak lupa. Artinya dia sentiasa ingat kepada Allah, dia tidak lupa kepada Allah. Yang ketiganya, dia syukur, dia tidak kufur. Apa saja yang Allah kurniakan, dia terima dengan hati yang bersyukur. Alhamdulillah. Dia tidak kufur, dia tak merungut, dia tidak mengeluh. Apatah lagi memarahi Tuhan. Tidak. Alhamdulillah. Namun dia berusaha untuk mencapai lebih. Tapi dia tidak mengeluh, dia bersyukur. Orang yang taat, ingat dan syukur, sebenarnya orang yang bertakwa berdasarkan tafsiran Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Justru pada hari ini kita nak mengejar helium takwa. Apakah maksud takwa yang kita kejar itu? Sudah pun kita jelaskan berpandukan definisi oleh sahabat Abdullah bin Mas'ud. Bila kita jelas apa yang kita mau, senang kita mengejarnya. Bila kita jelas, kita senang mengejarnya, diharapkan kita mencapainya. Bila kita mencapainya, kita mencapai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan ke mana-mana. Kita bersama-sama lagi selepas ini, insya-Allah. Tadi kita telah mendefinisikan takwa berdasarkan pandangan sahabat Abdullah bin Mas'ud. Sekarang kita hendak menyatakan tentang apa yang akan kita dapat jika kita bertakwa. Allah bercakap bahasa insani kepada kita. Sebagai insan, apa yang kita buat, kita mau hasilnya. Apa guna kita membuat sesuatu jika tidak ada hasil yang baik daripadanya? Itu bahasa insani. Apa yang kita buat, kita mau hasilnya. Masya Allah. Allah melayani kita, meraih kita dengan kehendak kita itu. Maka kita kembali pada ayat yang saya bacakan awal tadi dari surah At-Talaq ayat 2-3. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, sampai ke hujung ayat. Sesiapa antara kamu yang bertakwa kepada Allah, Allah tunjukkan jalan keluar kepada masalahnya. Dan Allah berikan rezeki kepadanya dari pintu yang tidak pernah disangka-sangka. Itu paling kurang anugerah Allah kepada orang yang bertakwa. Pertamanya Allah berikan jalan keluar. Sebab itu bila kita mengkaji sejarah tentang umat Islam yang hebat,
kita melihat mereka ini diberikan jalan keluar terhadap masalah. Bukannya mereka tidak ada masalah. Kehidupan di dunia merupakan kehidupan yang dilontarkan berbagai masalah dalamnya. Setiap hari kita dihadapkan dengan masalah. Dengan sakitnya, dengan kepeningan kepalanya, dengan masalah kerjayanya, masalah keluarganya, masalah masyarakatnya. Dipenuhi masalah. Tetapi bagi orang yang bertakwa, Allah ilhamkan jalan keluar kepada masalahnya. Itu berlaku dalam sejarah. Kita ambil sebagai contoh era Nabi dan juga para sahabat. Ketika mereka berada di bumi Mekah selama 13 tahun, mereka dizalimi oleh kafir Quraisy. Dalam erti kata yang lain, mereka dihadapkan dengan pelbagai masalah. Memakan masa 13 tahun. Sehingga pada suatu ketika berlaku pemboikotan ekonomi ke atas umat Islam. Diriwayatkan Siti Khadijah ketika itu sakit dan terpaksa menjamah daun-daun kayu dan akar-akar kayu ketika itu. Sebab pemboikotan ekonomi yang dikenakan Quraisy ketika itu memakan masa 3 tahun. Bukan 3 hari, bukan 3 bulan, 3 tahun. Ini ujian. Ini masalah. Tetapi Nabi dan para sahabat terus bertakwa. Mereka redha. Di samping mereka berikhtiar. Akhirnya Allah berikan jalan keluar. Allah wajibkan mereka berhijrah. Ada orang di Madinah sudi menerima mereka. Mereka itu Ansar. Yang menjadi penolong, pembantu. Ada pembantu di sana yang kita gelar sebagai Ansar. Nabi dan para sahabat Muhajirun yang berhijrah. Ada pembantu yang sedang menanti mereka. Allah permudahkan. Allah berikan jalan keluar pada mereka. Sampai di sana, mereka membina sebuah negara Islam yang berdaulat. Allah permudahkan hidup mereka. Dari situ terbina empire. Maka ayat tadi menjadi kenyataan. Jika kamu bertakwa kepada Allah, Allah berikan jalan keluar. Hari ini kita dihadapkan dengan kegawatan ekonomi. Masalah. Anak-anak muda kita bermasalah. Lagi masalah. Keluarga kita pun bermasalah. Masalah. Banyak betul masalah. Dan Allah memberi jaminan. Jika kamu bertakwa, insya-Allah Allah berikan jalan keluar terhadap masalah. Tapi jika kamu tak bertakwa, akan datang lagi banyak masalah. Sebab itu hilium takwa ni penting. Dia membawa kita terbang keluar daripada masalah. Tapi tanpa hilium takwa, kita menjunam bawah. Wal'iyadzubillah. Maka itu janji yang pertama. Jika kamu bertakwa, aku berikan jalan keluar. Yang kedua, aku berikan rezeki dari pintu yang kamu tak sangka-sangka. Subhanallah. Kita bila dengar rezeki ini, kita seronok. Sebab dia bercakap tentang wang, bercakap tentang harta benda, dan sebagainya. Oh, kita seronok. Dan Allah bercakap bahasa itu pada kita. Allah nak berikan rezeki kepada kita dari pintu yang tak pernah disangka-sangka. Saya suka menceritakan tentang era Umar bin Abdul Aziz. Era Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala merupakan era contoh bagi kita. Khalifah Umar Abdul Aziz memerintah selama lebih kurang 30 bulan. 30 bulan bermaksud 2 tahun setengah. Bukanlah satu jangka masa yang lama sangat. 2 tahun setengah saja pemerintahan Umar bin Abdul Aziz. Tetapi apa yang berlaku? Berlaku di era itu suatu yang cukup mengagumkan. Dan itulah yang nak kita bicarakan selepas ini. Iaitu kita nak bicarakan tentang satu yang mengagumkan yang nak kita kaitkan dengan ayat tadi. Jadi insya-Allah jangan ke mana-mana tuan-tuan dan puan-puan, kita bicarakan perkara ini selepas ini. Insya-Allah. Tadi kita menyebutkan bahawa hilium takwa ini ada keuntungannya. Ia sesuatu yang menguntungkan. Antaranya Allah menjanjikan bagi orang yang bertakwa jalan keluar kepada masalahnya. Itu kita bicarakan tadi. Dan kemudian berdasarkan At-Talaq ayat 23, Allah juga menjanjikan bagi orang yang bertakwa, Allah akan berikan rezeki dari pintu yang tidak pernah disangka-sangka.
Dan ini nak kita kaitkan dengan era pemerintahan Umar bin Abdul Aziz. Pemerintahan beliau memakan masa hanya 30 bulan, iaitu 2 tahun setengah. Tetapi berdasarkan satu riwayat daripada Yahya, disebutkan beliau diamanahkan oleh Umar bin Abdul Aziz pergi ke Afrika untuk mengutip zakat. Dan Khalifah Umar Abdul Aziz mengarahkan agar beliau selepas mengutip zakat itu terus mengagihkannya kepada fakir miskin. Jangan ditangguh-tangguhkan lagi. Maka Yahya ini pun melaksanakan perintah Khalifah Umar bin Abdul Aziz mengutip zakat dan terus mencari fakir miskin untuk diagihkan harta zakat kepada mereka. Tapi beliau terkejut. Beliau tidak menemui walaupun seorang fakir miskin. Sehingga kitab-kitab meriwayatkan perkataan Yahya yang mengatakan, sesungguhnya di era pemerintahan Umar bin Abdul Aziz, kami telah menjadi kaya raya. Bayangkan sebuah empire tidak ada fakir miskin, tuan-tuan dan puan-puan. Tak ada fakir miskin. Itulah keberkatan takwa. Pemerintah di atas bertakwa, rakyat secara umumnya bertakwa, maka Allah berikan rezeki dari pintu yang tidak pernah disangka-sangka, sehingga di era Umar bin Abdul Aziz tidak wujud walaupun seorang fakir miskin. Dan pemerintahan beliau memakan masa hanya 30 bulan ataupun 2 tahun setengah. Itulah keuntungan takwa yang kita tak nampak. Kita merasakan bila kita pandai bisnes, kita nanti untung besar. Belum tentu lagi. Lihat di Amerika sekarang. Lihat di Amerika apa sedang berlaku. Syarikat gergasi yang kononnya pandai bisnes jatuh bankrupt. Syarikat gergasi yang kononnya bijak bisnes hari ini jatuh bankrupt. Tak pandai setara mana nampaknya. Sebab rezeki ini Allah yang berikan. Sepandai mana kita pun, jika Allah tidak redai, kita tak dapat apa-apa. Kita perlukan Allah. Sebab itulah kita wajib bertakwa kepadanya. Namun tidak kesemua orang yang beriman bertakwa. Sebab itu dalam surah Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Mengapa Allah menyuruh orang yang beriman bertakwa? Agak pelik ya. Allah menyuruh orang yang beriman bertakwa. Apa maksudnya? Maksudnya jelas. Tidak semestinya orang yang beriman bertakwa. Sebab itu Allah menyuruh yang beriman bertakwa. Takwa merupakan tahap iman yang lebih tinggi. Sebab itulah yang kita sebutkan tadi. Bahawa takwa yang sebenarnya ialah kita taat, jangan maksiat. Kita ingat, jangan lupa, dan kita syukur, jangan kufur. Sedangkan orang yang beriman, ada sebahagiannya tak taat. Are you a Muslim? Yes. Then, why do you drink liquor? Mengapa you minum arak? Sedangkan you beriman. Saja. Nak raih kawan. Mereka beriman. Tetapi mereka tidak taat. Are you a Muslim? Yes. Why don't you pray 5 times a day? You orang Islam, mengapa tak solat sehari 5 kali? You know, I feel malas lah. I malas lah. Dia beriman. Malas nak solat. Tapi dia beriman. Sebab itu Allah menyuruh orang yang beriman bertakwa. Dan tak semestinya orang beriman itu secara automatik dia bertakwa. Justru helium takwa ini penting rupa-rupanya. Memang sebenarnya ia penting. Sebab ia adalah kemuliaan bagi kita. Kita hebat di penjuru lain, tanpa takwa kita tidak hebat sebenarnya. Justru tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, tajuk pada hari ini membicarakan tentang mengejar helium takwa. Bila kita mengejar helium takwa, kita mengejar kemuliaan. Dan kemuliaan ini berdasarkan piawaian Allah.
bukan piawaian manusia, bukan menggunakan ISO manusia, tapi menggunakan ISO Allah, menggunakan piawaian Allah. Dan takwa ini ada ciri-cirinya. Maka ciri-ciri takwa itu seperti yang ditafsirkan oleh sahabat Abdullah bin Mas'ud ialah taat jangan maksiat, ingat jangan lupa, kufur jangan kufur. Semoga itulah yang kita kejar. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk menjadi insan yang bertakwa. Dan bila kita bertakwa kepada Allah, kita mendapat banyak keuntungan. Antara keuntungan yang kita sebutkan tadi ialah Allah mengilhamkan jalan keluar terhadap masalah yang kita hadapi. Dan Allah memberikan rezeki kepada kita dari pintu yang tidak disangka-sangka. Semoga Allah kurniakan itu kepada kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita bertemu lagi di sesi yang lain. Dan terima kasih atas perhatian anda. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.